Berdewan turut dimaklumkan RM4.8 bilion atau 19% peruntukan dalam rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 disalurkan untuk melaksana agenda pembangunan infrastruktur luar bandar di Sabah, termasuk program bekalan air, elektrik dan jalan raya. Untuk negeri Sabah saja dari segi jalan luar bandar, kita telah memperuntukkan lebih kurang 1.4 bilion lebih, dan untuk bekalan air Sabah saja, bekalan elektrik adalah 1.37 bilion. Dan untuk bagi bekalan elektrik luar bandar, kita memperuntukkan, saya menyebut keseluruhan negeri Sabah adalah 118.700 ribu kita peruntukkan. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Sepanggar, Datuk Muhammad Aziz Jaman. Datuk Seri Abdul Rahman turut memaklumkan kementeriannya bekerjasama rapat dengan kerajaan negeri bagi memastikan kelancaran pembinaan projek infrastruktur.